Assalamualaikum dan salam sejahtera everyone. Untuk video kedua saya akan menerangkan tentang platform MT4 dan platform apa yang kita gunakan untuk trading forex ini. Platform ni adalah satu tempat, satu software di mana kita akan melakukan entry kita dan analisa pair apa yang kita nak trade dan sebagainya. Beza antara platform dan broker adalah kalau broker kita deposit dekat broker tersebut dan withdraw. Platform ni kita nak analisa, nak buat decision dekat mana kita nak buy, dekat mana kita nak sell. Baiklah. Antara contoh-contoh platform yang ada adalah MetaTrader 4, MetaTrader 5, TradingView, CityTrader dan yang lain-lain lagi lah. Lain-lain broker mungkin dia ada gunakan CityTrader, ada yang broker tiada. Ada yang contoh macam Saxo Bank, dia ada gunakan platform dia yang tersendiri yang lebih advance lah, tapi berbayar. Dan juga minimum untuk deposit di Saxo Bank adalah $3,000. So kita gunakan platform MetaTrader 4, MT4 yang free saja, percuma saja. Contoh platform yang lain saya boleh tunjukkan adalah, contohnya di sini kita dapat tengok TradingView. Ni saya punya. Dan TradingView dia macam social media juga, tapi khas untuk trading, di mana trader-trader berkumpul. Contohnya last saya ada update kat sini 6 Mei 2020. Saya tengok US30 macam nak ada future crash kan. So apa yang saya analisa ni lah future crash. Tapi yang terjadi dia tak adalah crash terus terjun, adalah retrace dahulu sebelum nak crash. Ada reason dia. Price tak terus terjun menjunam. Dia akan retrace dahulu. Setiap yang turun akan naik. Ni contoh untuk TradingView lah. Kita boleh juga analisa di sini. Dan satu dunia boleh tengok analisa kita. Dan secondly is CityTrader. Ini kalau di platform, kalau di broker IC Market, yes, mereka ada gunakan juga CityTrader. Bentuk dia seperti inilah, lebih kurang macam ni. Tapi apa yang kita gunakan untuk analisa seperti biasa adalah MetaTrader 4. Ini adalah dia punya interface dia lah untuk MetaTrader 4. Baik. Hari ini saya nak terangkan tentang platform inilah, MetaTrader 4. Sebab anda dah tahu ni, and then kita pergi ke jenis-jenis pair. Jenis pair ni ada banyak. Ada yang major pair, ada yang minor pair, ada yang indices. Apa tu semua tu? Kita boleh tengok di sini. Ini AUD USD, maksudnya Aussie dollar against US dollar. This one is Euro US dollar. This one is Pound US dollar. This one is USD Canadian dollar. This one is USD CHF Swiss franc. This one is USD JPY Japanese yen. Ini adalah yang saya bagi tahu ni, yang ada US dollar ni semuanya adalah pair-pair yang major. And then ada lagi. So anda boleh tengok, dilihat di sini lah. Tambah ni. Ni jenis-jenis pair yang ada. USD, AUD against US dollar. Baik. So ni adalah untuk cryptocurrency. Kalau minor pair ada banyak. Selain yang ada USD, contoh European against Canadian dollar.
So ni euro against Swiss franc dan sebagainya. Untuk bonds pun ada, energies pun ada, ni untuk oil, Brent against USD, and then metals contohnya macam ni gold against US dollar, ada index juga, index funds, ada futures, ada commodity, sugar, corn, coffee, wheat, soya bean. Ya, ini semua ikut broker IC market ni, inilah pair dan bonds, metals atau cryptocurrency yang kita boleh trade. Okay, baik. And then the next thing is, okay, selepas kita tahu jenis pair, kita boleh tengok di sini dan di atas ni. So pair yang saya tengah tunjukkan ni British pounds against Japanese yen. So GBP, JPY. This is pair. Okay, baik. Now saya nak terangkan konsep yang kedua yang penting adalah strength of currency. Okay, strength of currency GBP pound against Japanese yen. Okay, baik. So macam mana kita nak tahu strength of currency ini? Kalau saya ambil contoh, kalau dalam suatu kenaikan, saya terangkannya, di dalam satu kenaikan untuk pair GBP pounds against Japanese yen, yang kuat dalam satu kenaikan ini adalah currency yang kuat adalah GBP pound, British pound. Okey. Di dalam sesuatu penurunan, contoh yang ini, pair yang kuat antara GBP against Japanese yen di dalam satu penurunan ini adalah Japanese yen. Kenapa saya katakan begitu? Kerana kita trade forex ini dalam bentuk pair, dalam bentuk currency. Pair maksudnya berdua, ada dua jenis. So apabila ada sesuatu pair yang kuat, currency yang kuat, semestinya ada another currency yang lemah. Okey. Di dalam sesuatu kenaikan ni, contohnya GBP JPY ni, saya katakan tadi GBP tengah menguat, maksudnya juga dalam satu kenaikan ni Japanese yen tengah melemah. Dalam satu kenaikan ni ada dua. So bermaksud GBP pound menguat, Japanese yen melemah, dan dalam satu penurunan ni pula bermaksud Japanese yen menguat tetapi GBP pound melemah. Itu konsep ini kita kena faham betul-betul. Saya ulang lagi sekali. Contoh saya ambil kalau dalam keadaan di mana market menunjukkan penurunan begini. So, soalan saya, apa yang kuat pada waktu penurunan ini? Semestinya yang kuat adalah Japanese yen against GBP pound. Sebab ini dalam penurunan. Bermaksud pound ni tengah lemah waktu penurunan ni. Tetapi Japanese yen menguat. Okay. So, konsep pair ini dan strength of currency ini, kalau boleh, saya nak anda faham betul-betul dan ingat semula apa ayat yang saya gunakan tadi. Against. Keyword dia adalah ada against di situ. GBP pounds against Japanese yen. Alright. And then secondly, apa yang saya nak terangkan pula adalah bid and ask price, ataupun seperti video pertama yang saya terangkan tadi tentang spread. Okey, baik. Kalau spread ni yang kita tengok ni adalah bid and ask price. Okey, yang merah ni adalah bid price. Yang grey ni adalah ask price.
Okay, beza antara dua ni adalah kita panggil spread. Ini sebenarnya adalah beza spread ni adalah keuntungan broker. Setiap kali kita entry, setiap kalilah itulah broker tu mendapat keuntungan. Okay. Saya bagi contoh. Apabila kita nak membeli pair ini pada harga yang murah, di bawah price di bawah ini. Apabila kita nak membeli pada price yang murah dengan di bawah ini, kita nak beli pada bid price, tapi broker dah markup sedikit kita punya entry point, dia jadi ask price. So ada every kita entry di sini, so broker dah untung sikit. So walaupun harga yang kita nak entry pada grey line ini, tapi sebenarnya harga yang kita entry dan beli adalah pada ask price yang warna merah ini, sebab broker dah markup sedikit. Dan sebaliknya pula adalah apabila kita sell pada harga-harga yang mahal, contohnya di atas ini. Okay, and then kita ada 3 jenis chart yang ditunjukkan pada MT4. Yang biasa kita guna chart-chart begini, ini adalah dikenali sebagai candlestick chart. And then secondly, ada chart, line chart. Ini tunjuk bentuk line sahaja. Ini adalah menunjukkan close price sahaja. And then another one is bar chart. Bar chart ni kalau kita tengok secara lebih detail, kita dapat tengok di sini adalah high dia, high price. Di sini adalah low price. Yang di bawah ni adalah low price. Di sini open price. And di sini close price. Okay. Di sini open, high, and low. This one is close price. Okay. This is bar chart. And then this one is candlestick chart. Candlestick chart, which is this one is high price, low price, and then the open price di sini. Dia close di sini. Close price di sini. So, kalau kita boleh nak tengok detail pun, kita boleh tengok lah seperti apa yang dah tertera dekat screen ni. Dia tunjukkan berapa harga dia. Okey, baiklah. Kalau saya tukar pun kepada bar chart, see, open di sini, close pun di sini. And then, open di sini, close di sini. Okay, ni next saya akan terangkan secara lebih lanjut pada next video which is candlestick. Okey, baik. Dalam platform ni juga, kita punya y-axis adalah waktu atau masa. Dan kita punya x-axis ni adalah price. Maksudnya harga sesuatu mata wang against another mata wang. This is price. X-axis and y-axis is masa. Hari bulan, tempoh, hari. This is y-axis. And then next thing is, apa yang saya nak jelaskan adalah konsep buy and sell. Okey, apabila kita membeli sesuatu barang, kita akan membeli pada harga yang rendah. Contohnya, harga di bawah. Harga-harga di sini ialah harga mana kita nak membeli, nak buy. Kita tak beli pada harga yang mahal. Tak, kita beli pada harga yang murah. And then apabila kita nak menjual, contohnya, kita akan menjual pada harga yang mahal. Kita akan jual, sell di sini saja. Kawasan-kawasan yang tinggi saja, belah-belah atas je. Dan kalau nak beli, kita mesti beli barang-barang yang murah, harga-harga yang murah. Alright. So, saya akan sambung pada part 2. Sekian, terima kasih.